Assalamualaikum. Hari ni Cabi nak tunjukkan cara buat aiskrim vanilla homemade dengan menggunakan 4 bahan saja. First, kita guna overload, susu pekat manis. Cabi guna susu full cream macam kotak ni dan juga tepung jagung. Okey, kita akan menggunakan blender sahaja ya. Okey, mula-mula kita masukkan dalam 2 cawan setengah susu full cream. Okey, kita masukkan 1 sudu besar overload. Bagi yang tak kenal overload, inilah bentuk dia, berwarna kuning. Okey, sekarang kita masukkan susu pekat manis. Ini bergantung kepada cita rasa masing-masing ya. Kalau suka manis boleh lebihkan, kalau tak suka boleh kurangkan. Dan kita masuk 1 sudu kecil tepung jagung dan 2 penutup botol asam vanila, dan kita akan blend sehingga kembang selama 15 minit. Okey, sekarang kita ambil bekas. Cabi hanya guna bekas aiskrim je dan kita akan tuang semua ke dalam bekas tersebut. Nampak tak? Creamy kan? Dia akan jadi krim macam ni. Okey, untuk topping, masuklah apa yang anda suka. Okey, sekarang kita akan masukkan ke dalam peti sejuk beku dan tunggu sehingga dia beku. Alhamdulillah, dah pun siap. Nampak tak? Nampak krim saja. Anak-anak mesti suka. Tengok tu, selamat mencuba.